Tradisi meminum teh dalam kalangan masyarakat Cina Taiwan merupakan bahagian penting dalam sosial budaya, seni dan ritual. Penyediaan teh itu sendiri merupakan seni penuh aturan dan dikatakan gaya Gong Fu Cha paling terkenal dalam kalangan pecinta teh yang menghargai teknik penyeduhan teliti dan estetik. Teh digunakan pula adalah jenis oolong yang banyak ditanam di kawasan tanah tinggi di Alishan dan Lugu Ninantau. Rekod awal pokok teh di Taiwan adalah sekitar tahun 1717 di Shu Sha Lian, kini dikenali sebagai Yu Chi dan Puli di wilayah Nantou. Muka bumi Nantou yang bergunung ganang membolehkan teh yang dihasilkan berkualiti tinggi sehingga mendapat perhatian global, terutamanya teh ulong. Tidak hairanlah teh ulong Taiwan menyumbang 20% daripada pengeluaran teh dunia. Teh ulong adalah teh separa teroksida yang mempunyai rasa lebih ringan daripada teh hitam tetapi lebih kompleks daripada teh hijau. Proses pembuatan teh ulong di Taiwan sangat teliti dan melibatkan banyak langkah kompleks. 其实就台湾茶的制作而言，然后其实制作其实程序是非常的繁琐，然后从一开始的采茶，到最后的我们日光的萎凋，包括室内的萎凋，然后它再经过发酵，然后再经过杀青，再经过揉捻，所以说这些过程当中，都是让我们台湾的一些乌龙茶产生一些发酵的一些元素，然后这样在我们身体当中。 Salah satu pengeluar teh terkenal di Taiwan ialah teh Sanboling yang terletak dalam daerah Lugu di Nantau. Ulong yang dihasilkan Sanboling memiliki rasa yang lembut, manis dan beraroma bunga, menjadikannya pilihan popular dalam kalangan penggemar teh. Selain itu, Sanboling turut menghasilkan beberapa teh lain iaitu teh hijau, teh hitam dan teh putih. Di Sanboling, pengunjung juga boleh merasai pengalaman menggoreng teh secara tradisional, mencuba pelbagai jenis teh, menghasilkan masker muka daripada daun teh dan melawat keindahan alam semula jadi di sekitar ladang teh. Masyarakat Taiwan menyifatkan meminum teh memberi manfaat kepada kesihatan fizikal dan mental. Ia membantu menurunkan tiga perkara iaitu kolesterol, tekanan darah dan kandungan gula.